bukan kerana sayang. I tak dapat nak siapkan kostum ini begitu cantik. Hidup kita di sebuah bandar metropolitan, aktiviti sosial menjadi satu keperluan supaya kita dapat berhubung dan berkomunikasi dengan orang lain. Pada masa yang sama, kita harus berwaspada apabila kita bergaul dan berkawan dengan orang yang kita baru berjumpa. Hemorrhage di bahagian mata menunjukkan yang mangsa mati sebab sesak nafas. Di dalam hidung dia ada particles polisintetik yang digunakan untuk membuat bantal. This means bantal telah digunakan untuk membunuh. DNA kau ada dalam kuku Juwita. Macam mana kau bunuh Juwita? Siapa lagi terlibat dalam pembunuhan ini? Jangan nangis, cakaplah! Saya tak bunuh Juwita, sir. Saya tak bunuh Juwita. Percaya saya tak bunuh Juwita, sir. Faiz, kau jangan bohong. Kalau kau tak bunuh Juwita, kenapa DNA kau ada kat kuku Juwita? Dan baju ni, macam mana Juwita boleh pakai? Ha? Tak ada orang tahu kan pasal baju ni? Saya daripada kau, betul tak? Sir, masa lunch time tu, saya dengan Juwita, kita ada bergurau. Tapi desain ni saya punya. Saya punya untuk masuk pertandingan. Saya tak tunjuk ni dekat siapa-siapa pun. Boleh. Kau bawa budak ni masuk lokap. Yes, sir. Kita ada cukup bukti untuk tahan dia. Yes, sir. Nak bohong lagi kan? Sir, saya tak bunuh Juwita, sir. Sir, percayalah. Saya tak bunuh Juwita, sir. Bangun. Saya tak bunuh Juwita. Sir, tunggu jap. Lisa, apa hal? Saya dah tanya kedai yang buat kostum cosplay tu. Diorang cakap diorang tak ada kostum macam itu. Kostum diorang biasanya diorang tempah kat internet. Kalau buat ordering pun sikit-sikit je. Okey, habis gambar-gambar tu semua macam mana? Gambar-gambar kat dalam phone, tu semua dengan boyfriend dia Faiz. Dengan kawan dia, Melissa and Zila. And there's no printouts and the screensaver kat dalam komputer dia, tu pun dengan boyfriend dia Faiz. Saya pun dah check dengan mak mangsa pasal SD card atau hard disk. Semua mak dia tak tahu. Okey. So, habis Faiz macam mana? Dia ke yang bunuh? Faiz. Hai. Tak, aku tak tahu. Aku rasa aku percaya cakap dia. Cuma bukti yang menunjukkan dia yang bunuh. Whatever it is, aku rasa kita kena cari siapa yang buat kostum tu. Hai Melissa. Ya, Abang Adil. Ni abang nak tanya. Dalam gambar tu, there's this guy. Siapa You all tak pernah cerita pun pasal dia? Oh, that's Norman. Dia kawan baik Faiz. Oh, okey. Dia rapat ke dengan Juwita? Taklah. Dia best friend Faiz. So, once in a while je baru dia join kita. Oh, okey. Do you know how I can contact him? Hi. Norman kan? Who are you? Adil, Melissa told me about you. Sebenarnya I tengah buat siasatan untuk blog I. Norman ni kawan Faiz dengan Juwita kan? Tahu tak Juwita kena bunuh? Aku dengar juga. I feel sorry for her mother. Norman ni kawan rapat ke macam kawan-kawan biasa dengan Juwita? Faiz dengan I kawan baik. Juwita juga.
Tapi macam tak nampak pun Norman tolong diorang. Macam tak sungguh-sungguh pun. Aku sibuk hari tu. Tapi I ada temankan aunty buatkan report. Well, if you have any questions or doubts, go directly to Zila or Melissa. I'm in a hurry. Kita dapat jumpa sesuatu yang melambatkan proses decay di tubuh permukaan kulit mangsa. Ada kandungan CO2. Dry ice atau dikenali sebagai solid CO2 digunakan untuk sebagai bahan pengawet untuk melambatkan proses decay. Pembunuh telah menggunakan dry ice untuk sebelum dia membuang mayat. Thank you, Marina. You are the best. Hey, puji je. Tak ada action. Lepas ini kes, aku belanja kau makan. Promise. Halo Alisa, tolong aku dapatkan semua address syarikat yang jual dry ice. Okay, right. Kita tak jual kepada individual, sir. Selalunya, siapa yang beli dry ice? So this dry ice cannot be kept for very long. Once you put to its pressure, it evaporates and stuff, yeah. And so it's only mainly used for selling ice cream or other events. Events? What kind of events? Like any kind of events. Okay, do you have your sales of record list on last Monday and Tuesday? Ada. Ini je. Sir, this is the one. Ni. This is the company yang buat events cosplay hari tu. Ya, kami yang buat setting untuk event cosplay tu. Awak ada tak list para pekerja yang kerja pada hari tu? Ada, tapi pada hari kejadian tu, pihak tuan dah tanya soalan pada pekerja-pekerja saya. Betul, tapi saya nak sekali lagi sebab saya nak semak balik. Boleh? Okey, sebentar. Ni dia, Pak. Kita simpan boleh? Okey, baik. Isra, aku nak kau check balik staff-staff yang kita dah interview kat crime scene. Tengok kalau ada yang terlepas. Kalau terlepas, panggil orang balik. Nek? Sir. Hai, Inspektor. Ni, saya ada gambar-gambar daripada event cosplay tu tau. Nampak macam ada something suspicious lah. Ada ingat, kau jangan upload gambar-gambar tu kat blog kau. Faham? Okey, saya belum upload pun. Aku cakap jangan upload. Aku tak cakap bila kau boleh upload. Okey. Ni, nak ke tak tengok gambar-gambar ni? Ni, nak. Kau hantar. Hantar kat aku. Mana tahu kita boleh suspek siapa-siapa. Okey, boleh. Sir, saya dah cek senarai. Ada lagi satu orang yang belum disoal. Okey, tak apa. Bawa dia masuk untuk diinterview. Salih, aku nak kau hantar gambar-gambar ni semua untuk dianalyze. Aku nak tahu siapa orang kat belakang tu. Very mysterious itu. Sir, lead baru ke? Siapa kasih? Maybe. Aku tengok orang yang observe the incident tu kan. Macam-macam aja. Mungkin ada something dengan orang tu. Tentang siapa yang bilang itu bukan hal kau. It's our informant. Yes, sir. Right, thanks guys. Syria, I tengok your relationship dengan Nabil makin rapat dah. Well, yeah, I really like him. But Tapi apa? He's a great guy, right? yeah. Tapi I tengah fikir macam mana nak tunjuk dia tukar kerja. Huh? I mean, this is not a long-term job. Then, I rasa kalau nak ada family, patut cari kerja stable dulu. Kerja ni tak stable ke? Well, you know, kalau ada anak, macam mana? Hah? What? Berapa pasal anak Wah, jauhnya jalan. Habis nak kahwin ni bila? Belum lah. Habis berapa pasal anak? Oh. Alright, terima kasih.
Faiz ya. I dah suruh dia datang. The way you ask me to. Oh. Mana pula dia begitu? Jumpa kawan lah. Biasalah dalam pub, mesti pandai layan peminat. Hi guys. I tak tahu you perform kat sini. Atau you kata you blogger. This is my full-time job sebenarnya. Blogging tu hobi. You ni macam tak selesa, tak biasa keluar malam ke? Aku? Tak adalah. Aku suka duduk rumah je. Sibuk lah sekolah. What course are you taking? Wait, let me guess. Fashion design sama macam Faiz dengan Juwita. Betul lah. Kira kawan baik satu jurusan. Tapi aku tak pandai macam Faiz. Kenapa pula? Pandai design? Tengoklah. Kostum cosplay yang dipakai Juwita tu, semua yang Faiz design. Oh. Boyfriend dia ke? Kenapa nampak desain Faiz tu? Yalah Norman. I pun tak pernah nampak. Tell you guys what. You guys enjoy yourselves first. Catch up with you later, okay? Alright. Lain customer ke? I nak tanya you guys. Polis ada release gambar mangsa cosplay tak? You tak boleh tanya kita pasal police work tau. Yeah, I faham. But this is important sebab kalau polis tak release and then my blog pun tak release gambar-gambar tu, macam mana Norman tahu baju apa yang dia pakai? Maybe he was there? No, tak mungkin sebab dia cakap dia sibuk hari tu. So, memang confirm dia tak ada kat situ. Okay, I need to go back to the office now. Besok I jumpa you for breakfast, okay? Sir. Saya dah pergi rumah Norman Chen. Dia kerja part-time dekat events company tu. Tapi tak ada orang kat rumah. So, maybe dia keluar. Anyway, saya pun dah berbual dengan jiran dia. Jiran dia cakap dia tinggal seorang. Dia seorang yang baik and dia masih sekolah. Anyway, I got our guys to wait for him there. Okey, nanti bawa dia masuk. Saling kau? Saya tengok ni. Sir, tengok. This the same guy. Tengok. Yang kerja part-time dekat events company tu. Norman Chen. Inspector Roslan. Apa kau buat sini? I thought kau kat club tengok dia perform. Ya, tapi I kena balik because I need to inform you yang kita ada lead baru dan mungkin dia pembunuh. Nama dia Norman Chen. Norman Chen? Ya. Ini? Ya, Isim. Inspektor tengah siasat dia. Aha. Okey, dia kawan baik Juwita dan Faiz. Dia pun budak fashion school. Dia tahu apa mangsa pakai hari tu. Padahal kita tak release any photos to the press. And Adil pun dia tak release anything on his blog. So macam mana dia tahu kan? Kecuali dia pembunuh. Yes, you got the point there. Ya. Okay, Ken. Thanks. We got Norman. Norman? Inspektor, kenapa aku dipanggil di tengah malam ini? Norman Chen. Pandai kau cakap Melayu? Mana belajar? Keluarga saya di Malaysia. Saya datang sini belajar. Kau pun kerja kat events company ni kan? Betul tak? Oh. Aku kerja kat sini bila semester break. Jadi kau pasti kenal Juwita. Kosmate kau yang mati dibunuh. Pada masa tu mana kau? Saya tengah kerja. Kerja kat mana? Hougang. Mana? Hougang. Betul ke Norman? Waktu tu kau bekerja kat events cosplay tu. Ni tengok. Rekod kerja kau dengan kau punya attendance. Nampak? Hougang. Oh. Sorry, I tak confused. Tapi adakah inspektor tuduh saya bunuh Juwita? Even though I kerja kat situ hari tu, tapi saya pun tak bunuh Juwita. Habis tu asal kau nak bohong? Kalau kau tak bunuh atau terlibat. Kau dah bohong tadi tak? Tadi cakap kat Hougang ni. Tengok gambar ni. Apa kau buat kat situ? Kau tahu kawan kau dah hilang
Apa sebab aku tak step forward untuk tolong? Cakap Norman. Norman! Norman Chan. Norman Chan! Tengok sini. Jangan bohong lagi dengan aku. Sekarang bilang aku, macam mana kau tahu kostum yang dipakai oleh Juwita tu design Faiz? Kau tidak Juwita kan? Norman, kau bukan saja pembunuh, kau tahu tak? Kau juga mencuri idea kawan kau. Betul tak, Norman? Aku bukan pencuri. Faiz yang mencuri idea saya. Dia yang dapat nama. Dapat girlfriend Juwita itu. Seharusnya Juwita milik saya. Dia yang mencuri idea saya. Girlfriend saya. Saya sayang pada Juwita. Dia minta saya buatkan kostum untuk dia. Juwita tahu saya yang lebih hebat. Dia datang mengambil kostum. I nak bagi bunga kat dia. I bagi tahu dia, saya cinta pada dia. Saya nak sayang dia. Dia tak mahu. Dia menjerit. Saya terpaksa tutup mulut dia. Lepas tu, dia tak lawan lagi. Dia setuju bersama saya. Juwita dapat bersama dengan saya 2 hari, 2 malam. Kami bahagia. Dia berpeluh, saya tolong lap peluh dia. Dia panas, saya on aircon. Juwita takut panas, saya letak dry ice. Bilik kami macam di syurga. Saya make upkan dia pagi Rabu tu. Dia nak pergi ke event, saya janji nak bawa dia. Nak bagi surprise dekat semua orang betapa cantik dia. Kami keluar awal pagi tu. Kami tiba di tempat event. Dia duduk di bench. Faiz tak dapat. Juwita. Saya yang dapat Juwita. Aku yang dapat Juwita. Norman Chen, kau didapati bersalah atas dakwaan membunuh Juwita Ashikin binti Mazlan. Apa? Bawa dia keluar. Hari tu kan, my mom, dia tanya bila boleh jumpa adik. Habis dia cakap apa? So, I kata adik tengah sibuk. Nanti kalau dia free, baru I bawa dia balik. Ni tak sabar-sabar nak jumpa dia. Mestilah. Orang tua bila apa anak dara dia nak kahwin, mesti excited, suka sangat. Jadi cepat-cepat bawa. Kata orang tua. Tak baik. Orang tua macam itu. Orang tua? Orang tua mana? Apa ni, ada charity event kat rumah orang tua-tua. Oh, okey. If you need any help, let me know lah. Kalau boleh nak tolong juga. Oh, betul. Betul you suka tolong. Oh, bagus satu. Sebab apa ramai orang-orang tua yang suka jadikan you sebagai menantu. Kan? Ya, betul. So, Alisa, mana your boss? Tak sampai-sampai pun? Dia nak jumpa kita kat sini. Tak, sekejap lagi lah tu dia sampai. Dia masih kat office that time tapi dia suruh kita pergi dulu. Oh, kat office? Pergi buat apa tu?
Saya belum tidur lagi ni. Sofia tunggu Lan. Dah dapat dokumen? Ni. Dah, aku dah baca. Sofia. Betul-betul. Ini yang kau nak. Ini yang kau nak. Dah lama Sofia fikir. Ini cara yang terbaik untuk kita. Sofia, berapa kali kita discuss pasal ni? Kau tahu kan kerja aku macam mana? Dah lama kita kahwin. Takkan sampai sekarang pun tak faham macam mana kerja aku. Lan, Sofia faham kerja Lan macam mana. Tapi bukan Lan seorang yang tahu polis. Ramai lagi. Aku cakap ni. Sofia, kau tahu kan aku serius dengan kerja aku. Solving crime is my passion. Kau tahu kan? Lan, I know. Solving crime is your passion. Habis tu? Tapi Lan tahu tak perasaan Sofia? Hari-hari Lan balik lambat. 1-2 pagi. Sofia duduk aja seorang kat rumah. Lan seorang, dinner seorang. Lan kat mana? Aku terpaksa kerja kuat. 10 tahun aku jadi polis. Masih lagi inspektor. Tapi tengok kau. Kau sekarang jadi apa? You are head of forensic. Lan, stop it, okay? Sofia tak pernah nak Lan berpangkat tinggi, you know. I accept who you are. Tapi Lan tahu tak? Kenapa Lan tak berpangkat? Pasal apa? Explain kat aku pasal apa? Sebab Lan selalu buat kerja mengikut perasaan, emosi. Tak ikut peraturan. That's the reason. Oh, jadi sekarang kau fikir aku macam ginilah. Tahu betul, kau dengan aku dah tak cocok lagi. Head of forensic, aku inspektor biasa. Dah tak secocok. Lan, kan? please. Sofia tak bermaksud buat macam tu. Dah, cukup. Enough. Kau nak aku sign paper kan? Kau nak aku sign paper kan? Sekarang je aku boleh sign. Pen, paper, sekarang aku sign. Pas kau dah solo, kau pergi cari mana-mana jantan yang setaraf dengan kau. Keluar dengan ASP Jamal. Aku selalu nampak kau kan. Lunch, breakfast, dinner dengan dia. Stop it! Don't say that! Yeah, Alisa. Okay, fine. Give me 20 minutes. Yeah, 20 minutes. Mau keluar.
Pukul apa ah? Baru pukul 10. Imran, kau okey ke? Okey, okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Diana. Bapak Diana dah balik? Tak lagi. Kenapa, Mak Jah? Tak adalah. Mak Jah bukan apa. Risau fikirkan kau seorang-seorang kat rumah ni. Kau dah makan ke belum? Dah, Mak Jah. Makan apa? Mak Jah dah agak dah. Mesti belum makan ni. Nah, Mak Jah ada bawakan nasi goreng. Bapak kau pukul kau lagi Diana jatuh kat sekolah. Diana, janganlah bila bapak kau. Mak Jah report Jangan, Mak Jah. Habis macam mana ni? Dia asyik pukul kau aja, dera kau. Hei. Terima kasih, Mak Jah. Dahlah, tapi kalau ada apa-apa, begitu Mak Jah. Dah kunci pintu ni. Apa-apa aku tak tahu. Asyik pukul anak je. Kunci, baik-baik. It's good for you. Try. Sikit satu je lah. Kacang. Guys, sorry. Aku lambat, okay? Sorry. My fault. Apa rasa datang lambat? Pasal? Tadi Adil nyanyi. Top form. Untuk apa kau top form? Alah, setakat Miss Ali nyanyi, tak rugi apa-apalah. Aku pun boleh nyanyilah macam kau. Wah. Cakap macam Tara. Okay, ada. One day, suruh Rosa naik atas stage dengan you, nyanyi, tengok siapa lebih Tara. Kenapa nak kena tunggu one day? Kenapa tak boleh sekarang? Apa wah? Sekarang juga, Bil. Dil, siapkan band. Aku nak nyanyi. Try dulu. Masih Betul. dulu. Ya. And when... Balik dulu lah. Okey. Pak kau. Macam yang pak kau pun ada. Okay, I think I nak balik. Call it the night. Yeah? Yeah. Shall we go? Yeah. Let's go. You ingat tak you park kat mana? B2. Kat B2. Okay, ya. Kau balik dengan Julian? Ya, sebab tadi kita datang sama-sama. So, Julia hantar balik lah. Okey. Tapi kan rumah Roslan lagi dekat dengan rumah Kak Marina tau. So kan lebih baik kalau... Okey, fine. Aku hantar kau balik. Come. Okay. Apa lagi? Kau balik. Jalan. You go ahead first. Yeah. Diana, buka pintu Diana. Diana, kau pekak ke apa? Diana. Kau ni pekak ke apa? Maaf, Papa. Saya tertidur. Kau boleh tidur, Aku kat luar ketuk punya bising kau tak dengar. Kau ni pekak ke apa? Ha? Pekak ke apa? Kau ni pekak ke apa? Papa dah makan ke? Papa dah makan ke belum, Papa? Bising lah. Kau ni banyak menyusahkan hidup aku. Tahu tak? Tahu tak? Papa, masuk dalam tidur.
kerja ke? Hari ni kan hari Sabtu, bang. Mana ada orang kerja? Macam mana kerja? Okey. Okey. Nah, dia jemput-jemput. Dia... Bila jumpa doktor lagi? Dr. Taufik? Tak adalah. Lina jumpa dia sekali je. Dia kasi Lina evaluation dengan spotting documents. So I don't have to see him anymore. Oh, is it? Abang ingatkan macam nak kena jumpa a few times baru dia boleh kasih confirmation. Abang, dia pakar lah, bang. Pakar. How is he? Abang nak jumpa lah, cakap thank you. Abang, Dr. Taufik tu kan handsome tau. Nanti abang tengok ah. And tengah hari nanti kan Lina nak keluar dengan Kak Julia tau. Nak pergi mana? Mana boleh bilang? Kita nak jalan-jalan lah. Nak pergi shopping. Diana. Diana buat air kopi, Diana. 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 Apsal tidur sini? Diana, bangun. Diana. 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 Macam mana Mak Jah jumpa Diana? Macam biasalah, Mak Jah hari-hari hantar sarapan. Tapi hari ni Mak Jah tengok pintu dia terbuka. Diana! Diana! Bila Mak Jah masuk, Mak Jah terkejut tengok dia dah terbaring. Jadi Mak Jah terus panggil ambulans. Mak bapak dia mana, Mak Jah? Mak Jah tak tahu laki-laki tu. Kaki judi, kaki minum. Dah tu pukul belah anak dia. Bila kali terakhir Mak Jah jumpa bapak dia? Mak Jah jumpa bapak dia semalam petang. Bapak dia keluar tapi Mak Jah tak tegur. Ini mesti dia punya kerja. Dalam hari-hari dia reda anak. Tengok. Sampai Diana macam ni. Inspektor. Okey, Diana dalam keadaan koma. Kemungkinan besar dia kecederaan otak, sama ada dia jatuh atau dihentak dengan benda yang keras. Tapi biar I periksa. Nanti I get back to you. Thanks, Marina. Okey. Sir, boleh? Nama bapa Diana, Amran bin Jais, 36 tahun. Dulu pernah kahwin tapi dah lama bercerai. Isteri dia tinggalkan dia dan dia yang jaga Diana. Bapak dia kerja mana? Dia kerja storeman kat port. Tapi baru-baru ni dia kena pecat pasal masalah berjudi. 2 kali dia kena tangkap, gambling while at work. Tak judi rupanya. Mesti harapkan duit judi untuk hidup. Saya akan terus cari dia. Okey, thanks, Ali. 11-year-old found unconscious in own flat.
Kau takutkan aku? Amran, apa kau dah buat ni? Berita pasal anak kau. Satu Singapura dah kecoh. Aku tak tahu. Aku tak tahu. Kau sanggup pukul anak kau sampai koma. Dia nak koma. Dia belum mati ke? Hei, kau nak sangat anak kau mati ke apa? Apa yang kau cakap ni? Aku tak tahu. Aku ingatkan dia dah mati. Ya, aku lari. Hei, buat apalah kau selalu pukul anak kau? Anak kau tak bersalah. Semalam kau pukul lagi ke? Aku pukul dia. Tapi aku tak ingat. Amran, kau dengar cakap aku. Kau kena serahkan diri pada polis. Kau ikut aku. Aku temankan kau. Cepat, mari. Cepat. Amran! Hei! Girl was abused and hurt. Scratch and abuse. Amran bin Jais. So, apa kata abang bila Lina nak keluar dengan Kak? Dia nampak macam terkejut gitu. Kenapa terkejut? Alah, abang Adin memang macam gitulah. Dia senang terkejut agak. Tapi, dia seorang abang yang ambil berat. Lina betul lah dapat dia sebagai abang. Tu Kak nampak. Dia sayang sangat kat Lina tau. Tapi kan Kak, dia mesti tengah risau Agaknya adik aku tengah cerita macam-macam pasal aku. Habis saham aku jatuh. Kan? Samalah dia dapat dengan abang. Daripada apa yang kita siasat, memang Diana selalu kena tinggal dengan ayah dia. Dulu mak saudara dia jaga, tapi dia tak boleh tahan dengan perangai ayah Diana tu. Kesian dengan budak Diana ni kan. Tak ada kasih sayang ibu dan bapa. Ayah dia memang terkenal. Kaki mabuk, kaki judi. Ada yang ceritakan Amran ni tak balik 3 hari sebab dia tak bayar hutang judi dia. 3 hari ni lah Diana tinggal seorang-seorang kat rumah. Kita kena cari Amran sampai dapat. Yes, sir. Yes, sir. Okey, kecederaan tu ialah kerana hentakan yang kuat di kepala. So, mungkin dia jatuh atau ditolak dan terkena sesuatu yang tajam. Mungkin bocor meja, tapi sesuatu yang tajam. Ya, aku ingat. Dekat living room dia tu kan, ada meja kecil. Dan satu lagi, ada banyak kesan-kesan lebam di badannya. Kesan-kesan dera ada? Kecederaan dia teruk. Ini aku punya teori. Mungkin bapak dia dera dia. Bapak dia pukul, dia jatuh, kepala terhentak kat meja. Possible? Ya, maybe. Sayang. Orang yang tak ada anak, nak anak. Bila dah ada anak, tak tahu nak jaga amanah Tuhan.
Kau confirm ke yang kau kerja tu Amran? Confirm. Lagipun dia tahu kan dia wanted. Dia ingatkan saya polis. Nasib baik tak apa-apa. Habis? Dah ke hospital? Tak payahlah, sikit je. Saya tolong kes ni No. Adik, apa salah kau susah-susahkan diri kau ni kerja Amran semua? Asal tak call aku terus? Ni kan kerja aku. Ya, tapi ni kes penderaan. Aku tahu ini kes penderaan, tapi kes ni juga ada kena-mengena dengan pengaruh alkohol. Mabuk sampai melakukan kekejaman. Kau tahu tak? Dia ni juga taik judi. Kau tak tahu kan? Yelah, lepas tu campur dengan penyakit sosial, tak pasal-pasal budak tak bersalah masuk hospital. Adil, kau kat sini memang nak jumpa aku ke memang ada plan lain ni? Actually nak jumpa Julia dengan Salina. Siapa? Julia dengan Salina? Keluar sama-sama? Habis. Habis. Apa yang habisnya? Kau tahu tak? Perempuan, kalau keluar sama-sama, gosip. Habislah kau punya perangai, kau punya rahsia, semua terbongkar punya confirm. Macam faham je pasal perempuan kan? Sikit. Inspektor Ruslan. Marina, bila sampai? Kenapa ni alih-alih menggelabah? Tak ada, I okay, steady je. Please lah, don't have to hide. Bukan semalam I kenal you. Anyway, I dah analyse the epithelial cell di bawah kuku Diana. It's not Diana's or Amran's. Okay, tapi boleh match dengan kita punya data bank tak? No match. So it's either he's clean atau small time criminal yang kita tak pernah ambil DNA sample. He could be the key. Okay, thanks. Okay. Ruslan, you really love her, don't you? I'll be very happy kalau I ada seorang lelaki yang betul-betul mencintai I macam mana you mencintai Sofia. Thank you.